abah tu benda. Mak dah abah awal-awal tadi, kata dia. Nak abah lah tu benda, nak punya tu benda kat Jan. Agak-agak apa dia ambil? Surprise. Doa ya, doa ya. Doa ya. Kan hari ni bawa pergi. Dia ada dengar ayah. Dia ada dengar ayah. Lebih lagi? Apa tu? Sekeping cek. Kayu aku. Buka tengok. Boleh agak lah ni. Rotet. Oh, ni boleh elok. Ui. Tak ni kena buat design pula. Buat, dia kena ada design pula. Design tu besar. Apa perasaan? Tanya apa perasaan? Perasaan gembira boleh pergi sampai Johor kot. Dahsyat lah. Boleh pergi jom. Tengok. MA 908. Buat petang. Wish. Setang lah. Okay. Kata depan. Cepat lah dia buat.